tank sistem ni bermaksud anda sebelum buat apa-apa buka tiga bank. Tiga bank yang berbeza. Apakah tiga bank yang berbeza itu? Contohnya lah. Let's say saya buka bank A, bank A. Okay, maksudnya bank keperluan ni bank duit yang kita gunakan untuk belanja duit-duit keperluan. Contoh kedua, saya namakan sebagai bank. Maksudnya kita simpan duit sebahagian daripada duit kita and tujuan kita simpan duit ni adalah untuk apa? Untuk kita untuk masa hadapan. Okey, itu bank ataupun bank keinginan. Okey, bank kehendak ataupun bank keinginan ataupun bank kemahuan ataupun bank shopping gitu. Bank shopping, you can name it anything. Bank shopping pun boleh.